kampret tu Alfa Bravo masuk. Jangan lupa share GPS. Tak ada GPS. Ikut saja over. Roger. Jom gerak. Dah lama tak balik raya kampung. Keluarga Tok Wan ni kaki konvoi. Lagi-lagi bila nak pergi beraya rumah saudara. Tapi tiap-tiap tahun selalu tak komplit. Yalah, adik-beradik Tok Wan ada 10 tau. Weh, smart tu hang ni. Hang lagi smart. Hei, nak mama bagi polis ke? So, mission tahun ni kena make sure beraya semua rumah. Hai, nyailah kita. Ah, sampai dah. Ha. Oh, lo. Start dah, jejak kasih. Jom semua. Banyak lagi rumah nak pergi. Over. Sorry, eh. Nanti tak sempat nak bagi rumah orang lain. Jom, Tok. Ah, Raya Express ni. Makan-makan, gosip, pastu zas. On the way. Oh, tak sedap. Over. Eh, Tok, kami tak tahu jalan. Hampir straight, ada simpan 4. Saat ni, Han nampak rumah. Depan ada boot. Ha? Boot? Rumah nombor 3. Macam nak ada raya? Cuk, ikut pangkat. Adik comel ni makcik tau. Dan Jaya ni pula. Cuk pun nak. Anak buah. Mari salam untuk Nek. Tak pernah jumpa ni. Ni anak siapa ni? Anak Wansyah. Haa. Standard lah konvoi. Ada je nak menyalik ikut. Jom. Silakan you all. Tok. Dah satu Malaysia kita raw ni. Bagi menyanyi, Zek. Betul ke Tok tahu jalan? Tahu. Rumah ni challenging sikit. Kita hantar okey lah. Hampir boleh, Nabila. Ha? Huh? Assalamualaikum, Tok. Ah, mari masuk. Abang Ari. Ni pasal apa abang kaduk si dah pergi jalan ni? Mai. Nabila, cancel order. Halah rumah. Over. Malunya. Sat. Wan, gimana lagi ni? Tinggal beli jajan, Sat. Sedapnya. Ha, kan elok, Chef? Kokumkan. Next, rumah Nek Jah. Ya. Jom lekas, kita ada tiga rumah lagi. Acero! Tiga ribu! Yeay, dah rumah nombor 8, 9, 10. Yes, berjaya! Betul cakap kambing. Tok, let's go back. Bengsan. Alfa Bravo. Masuk. Tu siapa tu? Kami mai nak berlari. Tok tengah. Hujang. Makcik. Oh, jumpa lagi. Kamu ni, ikan raya. Walaupun tadi, kita dah pergi rumah mereka. Lah ni, mereka pula bawa rezeki kat kita. Betul juga. Kenal-kenal saudara, ziarah orang tua, bila jarang jumpa, setiap saat bersama, besar maknanya. Cami barulah raya. Esok, kau boleh belah maktuk pula, nak?